Satu. Satu. Dua. Dua. Tiga. Tiga. Empat. Membawa satu. Membawa satu. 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 Dua. Dua. Tiga. Tiga. Empat. Empat. Lima. Ja. Yame. Yame. Ja. Membawa dua. Membawa dua. Kosong di pinggangnya. Persiapan. Ja. Membawa dua. Membawa dua. Membawa dua. Persiapan. Ja. Ja. Gerakan. Satu. Satu. Dua. Dua. Tiga. Tiga. Empat. Ja. Yame. Ja. Membawa tiga. Membawa tiga. Persiapan. Ja. Ja. Satu. Satu. Dua. Dua. Tiga. Tiga. Empat. Empat. Lima. Ja. Yame. Ja. Membawa empat. Membawa empat. Gerakan. Ulangi. Persiapan. Ja. Ja. Gerakan. Satu. Satu. Dua. Ja. Yame. Ja. Rangkaian satu. Rangkaian satu. Persiapan. Ambil kuda ke depannya. Nah, untuk yang barisan saf depan, mundur ke belakang ke kanan. Persiapan. Ja. Ja. Pukul maju ke depan. Gerakan. Satu.